Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada kali ini saya ingin berkongsi berkaitan dengan satu apps di smartphone ataupun Android, iaitu Benime. B-E-N-I-M-E. Okay, mula-mula kita pergi kepada Play Store untuk menginstall apps itu. Okay, type B-E-N-I-M-E. Okay, di sini oleh kerana saya sudah install, iaitu Benime whiteboard animation creator. Okay, tekan open. Di sini ada project and movie. Tekan simbol tambah. Okay, title, create. Okay, masukkan title. Untuk petang ini saya ingin buat movie berkaitan dengan matematik tingkatan 4 KSSM, iaitu tajuknya ialah ketaksamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Okay, kita masukkan title and seterusnya adalah create movie. Choose canvas size. Okay, di sini saya masukkan, saya pilih YouTube 1080p. Okay, di paparan sekarang adalah simbol smile ni. Okay, di sini boleh masukkan clip art, custom, add image, add image SVG. Okey, saya ingin masukkan teks dia, iaitu tajuk tadi, iaitu ketaksamaan tekan insert. Di sini anda boleh pilih delay, duration, size ni besar ataupun kecil. And elevation. Okay, boleh pilih. Okay, size dia. Okey, siap. Oh, saya ingin besarkan sedikit. Okey, seterusnya adalah tekan simbol berus tu untuk background. Saya pilih untuk warna orange. Tekan okey. Okey, cuba kita run dulu dengan simbol play. Okay, seterusnya saya ingin masukkan layer. Tekan simbol empat segi ni. Okay, saya ingin menambah gambarnya. Okay, saya pilih ni add image. Ini kerana saya sudah save gambar dalam galeri saya terus pilih saja. Okey, ini adalah case yang pertama. Okey, layer lain. Okey, saya masukkan saya masukkan image yang lain, add image. Okey, saya perlu tunggu image. Dan saya tambah layer lagi untuk case yang ketiga.
Okey, cuba kita tekan play. Okey, di bawah tekan di bawah butang play ada butang video ni. Okey, ambil movie tadi saya sudah namakan sebagai ketaksamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Okey, make movie. Okey, di sini movie anda akan di rendering movie. Maksudnya dia akan jalankan movie yang kita hasilkan tadi. Okey, seterusnya di sini ada movie part, ready to play and share your movie. Boleh tekan sama ada nak tengok, nak mainkan, play movie ataupun share movie. Okey, saya pilih share movie. Okey, saya pilih di mana anda ingin share movie anda. Okey, selepas rendering movie, movie yang anda hasilkan tadi sudah berada dalam galeri. Okey, boleh semak di galeri telefon masing-masing. Okey, sekian saja untuk hari ini. Bye bye.